let's say abang nak kereta ni hidup sendiri, tak payah abang nak tekan button, abang tarik sekali, usik je lawan ni. Pusing. Okay. Alright. Okay. Smart tak? So dia bijak. Nampak? Orang kali lah. Tank. Pause tak. Dia bijak. Okay. Okay. Jom. Siap lah vlog. Gear 2. Gear 3. 1.30. Gear 4. Okay, dah. Boleh stop dah. Boleh stop. Wow, superb. Memang responsive tu memang spot. Okay. Passat comfort line plus. Oh, wait. Plus. Terbaik lah. Recommended. Okay. Right. Hari ni abang Muhammad Sufian, Muhammad Zaki. Ya, saya. Bang. Terima kasih bang. Pasal kerana Pras bagi kepercayaan saya. Kita berhubung pun sama juga. Tanpa ada jumpa langsung. Betul. Hanya melalui Facebook, WhatsApp tu je. Saya single lah hari ni. Abang Sufian ambil kereta dia Passat Comfort Line Plus. Warna crimson red yang tangan jadi viral dalam saja Facebook. Tadi dia bawa poting yang terbaiknya. So hari ni yang delivery grey, saya dah go through satu sesi test drive. The showroom sampai lah on the road, everything very clear. And then I'm very satisfied. Terima kasih, from the how we communicate, how the deal, and also sampai lah hari delivery. Actually from that pun kita pun dapat understanding very dapat lah kan. Bonding tu cepat kan. Saya tak ada komen apa-apa untuk kereta ni. Memang recommendation ni hanya satu je. Belilah. Okay. Get all the info, everything. Minta, tanya, dapatkan penerangan, everything. And so, I don't need time to decide. It just come up. Ini true comment. Okay. Saya Nuri. Yeah. Terima kasih. Assalamualaikum. Let me enjoy my drive. Okay, enjoy my drive. Okay. Itu tu baik. Terima kasih. Assalamualaikum.